What's up guys? Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada korang semua yang sudi menonton saya sembang. Isu BSH yang tak habis-habis lagi. Fasa kedua, fasa ketiga, mereka tak dapat. Fasa pertama, mereka dapat pula. Atau macam-macam lah komen yang aku dapat daripada aku punya YouTube channel. So, kenapa perkara macam ni berlaku? Tapi sebelum tu, bagi korang yang belum subscribe channel aku saja sembang, please klik kat sini dan jangan lupa share dan like video ini. Okey, terima kasih banyak-banyak. Berbalik kepada tajuk utama, ramai orang komen. Fasa pertama, diorang dapat. And then, fasa kedua tak dapat. Bila aku tanya balik, kategori diorang ni termasuk dalam penerima BSH. Ini yang berlaku pada Bantuan Sari Hidup 2020. Kalau kita tengok sebelum ini, BSH 2019, BSH 2018 tidak berlaku pun isu macam ni. Okey, sekejap dapat, sekejap tak dapat. Sebab apa? COVID-19 dan ramailah pemohonan-pemohonan baru kerajaan bukakan peluang. So disebabkan pemohonan baru ni lah yang banyak alasan yang aku terangkan tadi. Dan kalau kau tengok punca mereka tak dapat fasa kedua dan juga bakal tak dapat fasa ketiga disebabkan yang pertama, permohon ataupun penerima bukan nama yang sama. Maksudnya, permohon merupakan si suami. Manakala penerima sebenarnya namanya isteri. Si suami pun cakap kat isteri dia, tak takpelah guna akaun abang. Abang, nanti masuk duit dekat akaun abang. Okay? So, padahal penerima tu nama isteri dia. Maka, mestilah korang kena letak account bank nama isteri. Bukan nama suami. Konsep dia sama macam ILS tadi. Ataupun k yang korang terima bulan-bulan tu. Make sure nama korang sendiri. Ini tidak boleh nama orang lain ataupun nama account bank orang lain. Yang kedua, kita tahulah ramai orang tak dapat bekerja musim COVID-19 ni. Especially lagi lah warga asing yang mana dia duduk di negara kita. Mulalah ramai mereka akan berkahwin dengan orang tempatan. Yang mana mereka tak faham. Diorang ingat bila warga asing ni berkahwin dengan warga tempatan, mereka akan dapat PSH. Sebab apa? Warga asing ni memang tak dapat apa langsung. Sebab dia bukan orang Malaysia. So, apa yang diharapkan? kahwin dengan warga tempatan and then dia dapat benefit dari situ. Tetapi bila mereka sudah memohon sebelum ini and then mereka telah kemas kini selepas fasa pertama mereka dapat. Kemudian di situlah puncanya jika mereka ni tidak dapat anak sekalipun lahirkan anak dan tidak meregister anak tersebut dengan JPN, maka mereka tak akan menerima bantuan ini. Kelayakan bagi isi rumah yang berkahwin dengan warga asing mestilah mempunyai anak yang mempunyai MyCard ataupun MyKid. Barulah mereka ni layak menerima bantuan sehari hidup. Yang ketiga, Penerima BSH 2020 banyak mengalami masalah Okey disebabkan penerima baharu maka diorang ni tak faham kelayakan-kelayakan yang mereka ni harus tahu apa dia antaranya golongan ini mempunyai bisnes diorang tersendiri register di SSM and then siap ada lagi uh, syarikat enterprise dan ada juga sebagai pemilikan tunggal. Dan satu lagi bila kerajaan umumkan buka permohonan PSH baru waktu ketika tu, maka semuanya nak mohon macam-macam. Maka sebab itulah fasa kedua kebanyakan mereka ni tak dapat disebabkan proses kemas kini yang mana ada data mengatakan mereka ni mempunyai bisnes ataupun telah register SSM atas nama orang. So, Memang tak dapat lah. Yang mana aku ada maklumkan dalam episod yang lepas yang mana kau boleh klik kat sini tentang 24 golongan yang tidak layak untuk menerima bantuan sara hidup. Dan kita boleh nampak tahun ni banyak bantuan kerajaan agihkan especially GKP yang mana amount agihan ni begitu besar. So, golongan ini ada juga penerima BSH dan ada juga penerima bantuan GKP. So, benda inilah kontrak. Dan yang terbaru yang mana aku tengok dekat grup-grup bantuan BSH, Ailes Tari, dan macam-macam diorang share kan satu maklumat tentang kemas kini BSH tergerak hati untuk research balik Kaji balik, tengok website LHDN tengok website BSH tiada yang mengatakan uh, kita perlu kemas kini dan sebagainya ini peringatan kepada korang semua di website BSH dia ada pesan bahawa sebarang maklumat berkenaan bantuan prihatin nasional boleh diperolehi pada portal rasmi BSH ok pemohon dinasihatkan untuk elakkan daripada mengisi mana-mana borang ataupun mendapatkan maklumat daripada laman web yang tidak diketahui kesahihannya atau melalui panggilan telefon bagi mengelakkan penipuan atau pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab. So, jika apa-apa website tidak mengatakan suruh kemas kini dan korang tidak ada nampak maklumat tersebut, maka janganlah buat. Ataupun korang boleh terus call LHDN dan tanya pasal isu ni. So, clear lah untuk korang sebagai individu penerima bantuan sehari hidup. So, nasihat aku jika korang ada apa-apa pertanyaan pasal BSH, jangan komen sebarangan. So, itulah aku nak kongsi dengan korang dalam episod kali ni. Diharap sedikit sebanyak memberi info dan maklumat. Okay, tentang BSH ni Dan bagi korang yang belum subscribe channel aku Saja Sembang Please klik kat sini Dan jangan lupa share dan like video ni Jumpa lagi Di episod yang akan datang Aku Faizwan Assalamualaikum